InsyaAllah kita buka kelas kita, kuliah kita dengan baca kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat hidayah, di atas nikmat iman, nikmat Islam yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Selawat dan salam junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, ikutan kita, idola kita. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala beri izin kita pada malam ini bersama-sama dalam kuliah tadabbur Al-Quran. Sekali lagi bersama-sama kita memerhatikan membaca ayat Quran, memerhatikan maknanya, memahami dan mentadabburi ayat-ayat Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan ada manfaat, ada pedoman, ada hidayah yang dapat kita ambil daripada ayat-ayat yang kita baca. Al-Quranul Karim Allah sifatkan sebagai apa? Tazkirah. Allah sebut Al-Quran adalah satu peringatan bagi siapa? Bagi sesiapa yang mahu, bagi sesiapa yang menghendakinya. Jadi belajar Al-Quran bukan sekadar bercakap di mulut, tapi kena ada usaha, kena ada usaha, kena ada perbuatan, kena ada yang kita lakukan. Bukan sekadar ingin, tetapi dibarengi disamakan dengan usaha. Jadi tuan-puan dan hadirat Allah, kita sambung tadabbur Quran kita pada malam ini, surah Al-Muzammil. Surah Al-Muzammil, kita sampai bahagian terakhir dalam surah Al-Muzammil, iaitu ayat 19 dan ayat 20. Ayat 19 dan juga ayat 20, dua ayat akhir. Boleh buka surah Al-Muzammil, kita baca bersama-sama ayat 19 dan ayat 20. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna hadhihi tadhkirah faman syaa'a ittakhadha ila rabbih sabila. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulusayil layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun minal ladzina ma'ak wallahu yuqaddirul layla wan nahar. Alima an lan tuhsuhu fataba alaykum fakra'u ma tayassara minal Qur'an. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم. Setelah bahagian yang lalu, setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan keadaan orang-orang mukmin yang berbahagia dan beri semangat kepada mereka, kemudian keadaan orang-orang yang celaka disertai ancaman kepada mereka dengan berbagai macam azab di akhirat. Surah ini diakhiri dengan peringatan-peringatan yang mencakup pelbagai macam hidayah dan petunjuk. Barang siapa yang ingin sibuk dengan ketaatan dan menghindarkan diri dari kemaksiatan, hendaklah dia melakukannya. Kemudian Allah meringankan untuk orang-orang mukmin ukuran solat malam kerana alasan sakit yang muncul pada mereka, bepergian untuk berdagang dan sejenisnya, atau jihad fi sabilillah. Dan kita pergi ayat satu persatu. Dalam ayat yang ke-19 Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna hadhihi tadhkirah. Jadi sesungguhnya tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang menakutkan yang terkandung dalam surah ini adalah tazkirah, peringatan, nasihat bagi orang-orang yang berakal. Yang mana sebelum ini dia beritahu bahawa apa sahaja ancaman yang bakal diterima oleh orang-orang yang kafir, mereka akan diletakkan di dalam belenggu yang berat, neraka yang menyala-nyala. Kita bahas minggu yang lalu, memakan menyumbat makanan yang pedih, menyumbat di kerongkong dan azab yang pedih. Kemudian hari ketika mana bumi dan gunung-gunung berguncang keras, maksudnya hari kiamat. Bermacam-macam kejadian peristiwa yang terjadi yang bakal menimpa orang-orang yang kafir. Semua ini Allah sebut adalah sebagai tazkirah, sebagai apa? Peringatan. Allah sebut nanti bagaimana kamu nak selamatkan diri daripada hari yang menyebabkan kanak-kanak beruban. Allah sebutkan satu demi satu peristiwa hari kiamat, yang mana Allah sebut semua ini adalah peringatan. Inna hadhihi tadhkirah. Barang siapa menghendaki, nescaya dia mengambil jalan yang lurus kepada Tuhannya. Faman syaa'a ittakhadha ila rabbih sabila. Barang siapa yang menginginkannya, maka dia dapat mengambil nasihat itu dan menjadikan ketaatan sebagai jalan untuk menyampaikannya pada keredaan Allah Subhanahu wa taala di syurga. Jadi Al-Quranul Karim dan segala yang ada dalam Al-Quran Allah sifatkan sebagai satu peringatan, tazkirah. Siapa yang mahu mengambil pelajaran, maka dia akan ambil. Siapa yang mengkehendaki, maka dia akan
mengambil jalan yang lurus kepada Tuhannya, maksudnya mengambil nasihat peringatan yang ada di dalam Al-Quran Karim. Kalau mereka enggan, manusia enggan, orang-orang kafir Quraisy itu enggan, maksudnya bagi sisi Allah, Allah tidak ada yang rugi. Di sisi Allah, Allah tidak ada yang rugi. Yang rugi mereka yang tidak mahu mengambil peringatan. Jadi Al-Quran ini sebagai peringatan, dan diperlukan keinginan, usaha untuk mengambil peringatan tersebut. Oleh itu di awal saya sebut Al-Quran sebagai satu pedoman, satu hidayah. Tapi nak mengambil pedoman dan hidayah daripada Al-Quran, pertama perlu keinginan, yang kedua perlu usaha. Faman syaa, barang siapa yang menginginkan, ittakhadha, dia akan mengambil jalan, maksudnya dia akan mengambil peringatan daripada Al-Quran. Jadi nak belajar Al-Quran pun, nak mengambil peringatan dari Al-Quran, nak mendapatkan petunjuk dari Al-Quran, Allah beri isyarat yang pertama, kamu harus ada keinginan. Faman syaa. Bukannya pedoman hidayah daripada Al-Quran itu datang kepada kita tanpa kita jemput, tanpa kita cari, tanpa kita usaha. Tiba-tiba datang hidayah, tiba-tiba datang pedoman. Tidak. Tapi Al-Quran, peringatan dalam Al-Quran, pertama ada keinginan, kemudian ittakhadha, ada usaha, cari jalan. Jadi alhamdulillah, yang selalu hadir masjid belajar Al-Quran, belajar baca Al-Quran, belajar tadabbur Quran, itu menunjukkan apa? Keinginan kita nak mengambil, nak menjemput hidayah, pedoman, petunjuk daripada Al-Quran. Menunjukkan apa? Keinginan dan usaha kita ni ada. Maksudnya kita menyerahkan diri, kita nak mencari pedoman dari Al-Quran, kita usaha datang, kita hadir, kita dengar. Faman syaa ittakhadha ila rabbih sabila. Kemudian ayat yang ke-20. Jadi surah Al-Muzammil ini, daripada ayat yang pertama turun tentang solat malam, kemudian sampai ayat yang ke-20, ini ayat yang terakhir ini, ada jangka masa yang panjang sebelum surah ini lengkap diturunkan. Jadi perintah awal di dalam surah Al-Muzammil, yang mulai di awal tadi, surah ini turun setengah je dulu. Kemudian ada riwayat menyebutkan setelah beberapa bulan, ada yang ada setelah setahun, 12 bulan, barulah turun ayat yang terakhir ini. Barulah turun ayat yang terakhir, ayat yang ke-20 ini. Jadi setelah turunnya permulaan surah ini, Nabi SAW menyiapkan diri untuk solat malam dan meninggalkan tidur. Kemudian Nabi SAW diikuti oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Mereka melaksanakan solat malam, meninggalkan tidur, sehingga Allah suruh solat malam, qumil laila illa qalila, solatlah kamu, bangunlah kamu di malam hari, kecuali sedikit sahaja kamu tidur, ataupun setengahnya, ataupun kurang daripada setengah atau lebih sikit. Maksudnya banyak malam digunakan untuk solat malam, bangun qiyam. Itu yang bahagian pertama, ketika mana surah ini diturunkan di awal ayat yang 1 sampai berapa ayat. Kemudian ayat ini turun, ayat ke-20 turun sebagai keringanan yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada mereka. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Inna rabbaka ya'lamu, sesungguhnya Tuhanmu mengetahui bahwa engkau Muhammad berdiri solat kurang dari 2/3 malam atau 1/2 malam atau sepertiganya, dan demikian pula golongan dari orang-orang yang bersamamu. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengetahui bahawa kamu wahai Rasul mengerjakan solat demi melaksanakan perintah Tuhanmu kadang-kadang kurang dari 2/3 malam, setengah atau 1/3 malam. Dan begitu juga sekelompok sahabatmu yang melakukan sebatas itu bersamamu. Dan Allah akan membalas kalian atas perbuatan itu dengan balasan yang baik. Wallahu yuqaddiru laila wan nahar, Allah lah yang menetapkan ukuran malam dan siang. Alima an lan tuhsuhu fataba alaikum, Allah mengetahui bahawa kamu tidak dapat menentukan batas-batas waktu itu, maka Dia memberi keringanan kepadamu. Jadi Allah yang mengetahui, Allah Subhanahu wa taala ialah yang mengetahui ukuran-ukuran malam dan siang secara pasti, mengetahui seberapa lama waktu malam yang kalian dirikan untuk solat. Namun Allah mengetahui bahawa kalian tidak mampu mengetahui hakikat-hakikat itu semua dan pelaksanaan solat di dalamnya. Kalian tidak akan boleh membatasi ukuran-ukuran malam dan siang, tidak pula mampu menghitung jam. Allah mengetahui bahawa kalian tidak akan mampu melaksanakan solat malam atau kefarduan yang diwajibkan atas kalian. Oleh kerana itu, Dia kembali kepada kalian dengan ampunan, keringanan untuk tidak melaksanakan solat jika kalian tidak mampu, dan mencabut kesulitan dari kalian menuju kemudahan. Ketika mana ayat yang suruh di awal, qumil laila illa qalila, ayat yang suruh solat malam ni tadi, Allah suruh solat malam sepanjang malam kecuali sedikit, ataupun setengah malam ataupun 1/3 malam. Jadi Rasulullah dan para sahabat tu ketika zaman yang tidak ukuran waktu. Zaman kita nak tengok berapa lama kita solat, kita dapat enggak jam. Berapa jam? Oh, dah. Para sahabat, Rasulullah dan para sahabat radhiyallahu anhum pada zaman dahulu ketika solat malam, mereka solat malam. Tapi saya tahu berapa lama dah tidak solat, sehingga ada yang sahabat kerana saya tahu bila waktu dah berlalu ataupun tidak, solat malam yang sampai subuh. Sehingga apa? Sehingga bengkak kakinya, wajah mereka berubah lesu. Sebab tidak takut bahawa waktu yang tidak solat malam yang si cukup. Sebab si dapat nak tentukan berapa lama dah aku solat malam. Sehingga bengkak-bengkak kakinya, wajahnya lesu. Maka Allah Subhanahu wa taala mengasihi mereka dan memberi keringanan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, alima an lan tuhsuhu fataba alaikum, Allah mengetahui bahawa kamu sekali-kali tidak dapat menentukan batas-batas waktu itu. Jadi Allah tahu, para sahabat, Rasul dan para sahabat si tahu menentukan batas-batas itu, berapa lama yang solat dia tahu. Jadi Allah berikan keringanan, fataba alaikum, dan Dia memberikan keringanan kepadamu. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an, maka kerana itu bacalah apa yang mudah bagimu dari Al-Quran. Maksudnya kerana itu solatlah di malam hari yang mudah bagi kalian. Ini keringanan. Awalnya Allah suruh solat sepanjang malam kecuali sedikit, ataupun setengahnya, ataupun 1/3. Sehingga para sahabat bingung nak solat sampai waktu bila, sehingga ada yang solat sampai subuh. Akhirnya Allah beri keringanan. Allah sebut faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an maksudnya, diartikan maksudnya solatlah. Artinya bacalah apa yang mudah bagimu dari Al-Quran, tapi diartikan solatlah di malam hari yang mudah bagi kalian. Jadi bacaan yang pendek ke, bacaan yang panjang ke, solatnya yang lama ke, solatnya yang sekejap ke,
mana yang mudah bagi kalian, solatlah. 2 rakaat ke, 4 rakaat ke, 6 rakaat, 8 rakaat, 11 rakaat ke, mana yang mudah bagimu, laksanakan, kata Allah. Bahkan 2 rakaat pun sudah dikira sebagai solat malam. Jadi ayat ini, ayat 20 inilah yang menasah, yang menghapus kewajipan solat malam. Jadi ulama menyebut ketika ayat qumil laila illa qalila, bangunlah kamu untuk solat malamnya, ketika itu kewajipan untuk Rasul dan para sahabat solat malam dijadikan wajib. Sampailah ayat ini turun, ayat 20 turun, barulah kewajipan solat malam tadi dinasakh, dihapuskan. Tinggal untuk Rasulullah SAW. Dan bagi para sahabat yang melakukan solat malam sebagai satu tambahan, nafilatan lak, sebagai satu tambahan, maksudnya jadi ibadah sunat bagi mereka. Tapi bagi Rasul tetap satu ibadah yang wajib. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan sebab-sebab keringanan, alasan atau hikmahnya. Alima allan, dia mengetahui bahawa akan ada di antara kamu orang-orang yang sakit, yang lain berjalan di muka bumi mencari sebahagian karunia Allah, dan yang lain berperang di jalan Allah. Allah sebut ada 3 alasan. Jadi ada yang sakit, ada yang berpergian, bermusafir, dan ada yang jihad. Dalam keadaan sakit, dalam keadaan musafir, dalam keadaan jihad, menyebabkan para sahabat susah untuk melaksanakan solat malam. Dan ketika ayat kewajipan solat malam, mereka dalam keadaan sakit, dalam keadaan musafir, dalam keadaan berjihad, mereka tetap melaksanakan solat malam kerana itu kewajiban bagi mereka. Setelah turunnya ayat ini, yang mana disebutkan sampai 12 bulan baru diturunkan ayat ini. Allah sebutkan, dan Allah beritahu kenapa diringankan, sebab Allah tahu di antara kalian ada yang sakit, ada yang berpergian, ada yang berjihad, tidak mampu mengerjakan solat malam, dan ada yang berpergian untuk berdagang, mencari keuntungan, mencari rezeki Allah yang diperlukan dalam kehidupan mereka, sehingga tidak mampu melaksanakan solat malam. Ada kelompok lain, orang-orang yang berjihad fi sabilillah, sehingga tidak boleh mengerjakan solat malam. Maka adanya alasan-alasan inilah yang menyebabkan keringanan ini adalah penyebabnya dihapuskan kefarduan tahajud dari umat Islam. Jadi dalam ketika zaman awal-awal sahabat Rasul dan para sahabat dahulu, tahajud ya wajib. Tahajud dia wajib selama hampir setahun. Tahajud itu wajib, dan kewajiban itu berat, sehingga turunlah ayat yang ke-20 menghapus kewajipan tahajud daripada umat Islam, kefarduan tahajud daripada umat Islam. Dalam ayat ini ada komen daripada Al-Qurtubi ketika mana Allah Subhanahu wa taala menyamakan darjat orang yang berjihad, dengar, perhatikan, dan orang yang mencari rezeki yang halal untuk menafkahi diri dan keluarganya dan untuk membuat kebajikan. Al-Qurtubi sebut dalam tafsirnya, Allah Subhanahu wa taala menyamakan darjat orang yang berjuang di jalan Allah dengan orang yang keluar mencari nafkah, mencari rezeki untuk keluarganya. Jadi tuan-tuan, maksudnya apa? Mencari harta yang halal di jalan Allah dengan ikhlas, derajatnya sama seperti orang yang keluar fi sabilillah, berjihad. Jadi kalau kita kerja cari duit, selalu betulkan niat, ikhlas kerana Allah. Aku cari duit untuk menafkahi keluarga itu kerana Allah, kerana ada pahala jihad, kerana Allah Subhanahu wa taala menyamakannya, seolah-olah menyamakan dengan berjihad fi sabilillah. Faqra'u ma tayassara min, maka bacalah apa yang mudah bagimu dari Quran,
wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasana, dan laksanakanlah solat, tunaikanlah zakat, dan berilah pinjaman kepada Allah pinjaman yang baik. Solatlah kalian dengan mudah dan bacalah Al-Quran yang mudah bagi kalian. Perintah ini diulang-ulang untuk menegaskan dan menetapkan keringanan itu. Wa aqimus salah, laksanakan solat yang telah difardukan. Jadi ketika ini juga maksudnya ada kewajiban solat fardu 5 waktu. Dengan adanya kewajiban solat fardu 5 waktu ini menghapuskan kewajiban kefarduan solat tahajud di awal-awal. Kemudian tunaikanlah zakat harta yang wajib, berinfaklah di atas jalan kebaikan dengan harta kalian dengan bentuk infak yang baik kepada keluarga, untuk jihad, dan kepada orang-orang yang memerlukan. Sebagaimana firman Allah, barang siapa meminjami Allah dengan pinjaman yang baik, maka Allah melipat gandakan ganti kepadanya dengan banyak. Perhatikan, Allah Subhanahu wa taala sebut wa aqridullaha qardan hasana, dan pinjamlah dan berilah pinjaman kepada Allah dengan pinjaman yang baik. Jadi dalam bahasa Arab qardon yang maksudnya pinjaman. Kalau qardon hasana, pinjaman yang baik. Jadi dalam akad ketika orang berpinjam, kalau seorang berpinjam memberi pinjaman dengan manusia, kalau pinjaman biasanya ada deadline bila kau harus bayar, ia qardon, pinjaman biasa. Kalau qardon hasana, seorang memberi pinjaman tapi si ada deadline, bila-bila kau nak bayar silakan, ataupun kau si dah duit nak bayar silakan. Itu namanya qardon hasana, pinjaman yang baik. Dalam hal ini, siapa yang minta pinjam, dalam hal ini Allah suruh apa? Berilah pinjaman kepada Allah. Maksudnya manusia, kita beri pinjaman kepada Allah dengan pinjaman yang baik. Kalau kita perhatikan, sebenarnya kalau seorang yang beri pinjam, saya beri pinjam harta saya dengan Aan contohnya, saya beri yang menjadi milik saya. Saya ada duit 100, saya pinjamkan kepada Aan 100, ya siapa pun sebenarnya, saya pun, dan saya beri pinjam. Ataupun saya ada motor, saya beri pinjam. Siapa punya motor? Saya punya motor. Tapi tuan-puan yang dirahmati Allah, Allah suruh beri pinjaman kepada Allah, padahal yang ada, yang kita punya ini bukan kita punya. Siapa punya? Allah yang punya. Harta kita, diri kita, kepunyaan kita, masa kita, nyawa kita, tubuh kita, tenaga kita, semua siapa punya? Allah Subhanahu wa ta'ala yang punya. Tapi Allah mana beri pinjaman kepada aku. Kita beri pinjaman kepada Allah sesuatu yang hakikatnya bukan milik kita, tapi milik siapa? Milik Allah. Jadi sebenarnya kalau manusia minta pinjaman, minta duit, nak pinjam duit, itu tanda kelemahan, tanda memerlukan, tanda dia sedang kesusahan. Dan kalau manusia minta pinjaman, nak meminjam duit, tanda dia dalam susah, tanda dia dalam keadaan lemah. Tapi berbalik dengan hal ini ketika Allah Subhanahu wa ta'ala minta pinjaman. Allah Subhanahu wa ta'ala minta pinjaman kepada manusia. Ini tandanya apa? Satu istilah seakan-akan memalukan seorang hamba. Faham sih? Contohnya macam tu lah. Saya ada ibu. Ibu saya beri duit, mak saya beri duit. Dia beri duit, dia beri makan, dia beri minum, dia besarkan saya. Tiba-tiba datang mak saya, nak pinjam duit RM5. Kelak pasti mak akan bayar.
pasti mak akan bayar. Padahal duit saya pun mak saya yang beri. Padahal saya besar, saya makan minum semuanya daripada mak saya yang masak, mak saya yang beli dan semuanya. Tiba-tiba mak saya yang ada nak pinjam duit, yang ada kelaknya bayar, yang pasti akan bayar. Seolah-olah saya tu macam si kenang budi, ataupun seolah-olah saya tu kedekut sangat nak beri duit sehingga mak pada saya pasti mak akan bayar juga, jangan takut. Jadi seolah-olah pinjaman tadi menyebabkan seorang hamba di sisi Allah sepatutnya dia merasa malu kalau Allah minta beri pinjaman. Faham? Malu dah kita. Allah yang punya tapi Allah minta beri pinjaman kepadanya. Dalam ayat yang lain Allah sebut innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah Subhanahu wa taala membeli. Kalau ini pinjaman dalam ayat surah Taubah Allah sebut Allah membeli daripada orang-orang beriman harta mereka, diri mereka dengan Allah beri syurga. Allah beli, padahal kita punya harta, kita tubuh kita milik Allah. Tapi Allah mana Allah beli. Malu kita sebagai hamba. Malu kita sebagai hamba bila Allah minta pinjaman kita enggan nak beri pinjaman. Kita enggan nak bersedekah, berinfak di atas jalan Allah. Allah sebut wa aqridullah qardan hasanah, maksudnya berilah aku pinjaman yang baik. Allah tidak sebutkan dan bagilah aku hartaku, kepunyaanku, tapi Allah dah pinjamkan kepadaku pinjaman yang baik. Kemudian Allah sebut وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ هُوَ خَيْرٌ وَأَعْظَمُ أَجْرًا. Kebaikan apa sahaja yang kamu perbuat untuk dirimu, nescaya kamu memperoleh balasannya di sisi Allah sebagai balasan yang paling baik dan yang paling besar pahalanya. Maksudnya apa sahaja yang kita buat sebenarnya bukan untuk siapa-siapa, tapi untuk diri kamu, untuk diri sendiri. Kita sedekah, kita beri harta di jalan Allah, semuanya bukan untuk siapa-siapa. Kita beri harta anak yatim, kita tolong orang miskin, beri fakir miskin, untuk siapa? Untuk diri kita masing-masing. Kerana Allah sebut akan berbalik harta tersebut kepada kamu. Bahkan Allah gandakan lagi. Allah gandakan dengan gandaan yang berganda-ganda. Balasan yang paling baik kata Allah dan paling besar pahalanya. Jadi inilah dia, tuan-puan dan dirahmati Allah, surah Al-Muzammil. Apapun yang kita buat sebenarnya balik kepada diri kita sendiri. Kita solat malam 2 rakaat, kita solat 2 rakaat sebelum subuh, kata Allah khairun minad dunya wa ma fiha. Siapa yang dapat solat 2 rakaat sebelum subuh dapat apa? Ganjarannya lebih baik daripada dunia dan seisinya. Bayangkan, Allah bagi balasan yang berlipat-lipat kali ganda di akhirat kelak. Sedikit sahaja usaha kita, kebajikan kita, kebaikan kita, Allah sebut huwa khairu wa a'zamu ajra. Allah akan balas dengan balasan yang lebih baik, lebih besar lagi. Belum lagi amalan-amalan kita yang lain. Allah sebut semua amalan yang kamu lakukan bukan untukku, untuk dirimu sendiri, dan aku akan balas dengan pahala yang berlipat-lipat kali ganda. Huwa khairu wa a'zamu ajra. Oleh itu dalam satu hadis, saya sebelum kita habiskan, Rasulullah SAW bersabda,
ayyukum maluhu ahabbu ilaihi min mali warithihi. Qalu ya Rasulullah ma minna min ahadin illa maluhu ahabbu ilaihi min mali warithihi. Qala i'lamu ma taqulun. Qalu ma na'lamu illa dhalik ya Rasulullah. Qala innama malu ahadikum ma qaddama wa malu warithihi ma akhara. Rasulullah SAW bersabda, siapakah di antara kalian yang hartanya lebih dia cintai daripada harta ahli warisnya? Para sahabat menjawab, wahai Rasulullah, tidak seorang pun dari kami kecuali hartanya lebih dia sukai daripada harta ahli warisnya. Nabi Muhammad SAW bersabda, fahamilah apa yang kalian ucapkan. Mereka berkata, kami tidak memahami kecuali itu wahai Rasulullah. Nabi SAW bersabda, harta salah seorang dari kalian adalah apa yang telah disedekahkan, sedangkan harta ahli warisnya adalah yang ditangguhkan penyedekahannya. Maksudnya tuan-tuan, harta yang sebenar milik kita ini yang mana satu? Kata Rasulullah, harta yang sebenar adalah harta yang kita dah sedekah. Itulah sebenarnya harta milik kita, yang mana Allah beri ganjaran kelak di akhirat. Harta yang telah kita sedekah, itulah yang menjadi bekalan yang tercatat sebagai harta kamu yang kamu bawa kelak di akhirat. Manakala harta yang kamu tinggalkan, itu bukan hartamu, itu harta ahli warismu, kata Rasul. Oleh itu, sedekah, berilah supaya apa kata Allah? Taqaddam untuk kebaikan dirimu. Kamu berinfak bukan untuk siapa-siapa, tapi untuk kebaikan dirimu. Dan akhir sekali Allah sebut wastaghfirullah, dan mohonlah ampun kepada Allah. Innallaha ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Perbanyaklah istighfar untuk dosa-dosa kalian dan semua urusan kalian, kerana manusia tidak boleh lari dari dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Ketika kita buat jahat, kita minta ampun. Kita buat salah, betul-betul kita ampun. Ketika kita buat baik pun kita kena minta ampun kepada Allah. Kerana dalam kita buat kebaikan, kita asyik tahu ada sahaja yang kurang. Mungkin niat kita salah, mungkin ada terlintas kita rasa ujub dan sebagainya. Jadi ketika buat salah kita minta ampun, ketika buat baik pun kita minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu rahim. Yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kalau saya mohon maaf, kita tangguh dengan tasbih kifarah salat Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.